Hai, Assalamualaikum. Okey, hari ini saya akan cuba tunjuk aja. Bukan saya nak tunjuk aja lah, just saya nak share satu tutorial macam mana kita nak getkan kita punya SEO bagi setiap posting yang kita buat dalam kita punya web blog ya. Sama ada anda pakai WordPress ataupun sama ada anda pakai Blogspot ya. Okey, kita langsung saja tengok. Okey, untuk video ni saya akan saya base kepada blogger lah, tetapi sebenarnya cara-cara macam mana kita nak hitkan setiap posting yang kita buat Google dapat indeks sama je antara blogger dan dan WordPress Kejap saya tengok kejap. Dia record ke tidak ni? Record. Okey. Untuk first ni kita tengok mana kita punya list blog yang paling ramai orang view. Kita tengok, maksudnya bila yang list blog yang paling ramai orang view, bermaksud Google dah indeks 100% di atas link blog yang anda buat ataupun di atas blog artikel yang telah anda buat sebelum ini. Sebagai contoh, kalau saya sini untuk satu posting ni ya, dia punya view saja lebih 16,445. Saya buat posting ni bulan 8 21 hari bulan 8 2019. Saya buat posting ni, maknanya dia belum lagi setahun pun, tetapi Google index saya punya satu posting ini sampaikan 16,445. So macam mana kita tengok balik saya punya posting ni ya? Tengok balik saya punya posting ni, macam mana Google boleh index saya punya posting yang macam ni. Okey, first kali apa yang saya buat kat sini adalah title bersamaan dengan ataupun title sekali dengan focus keyword. Okey, focus keyword dekat title sini adalah harga emas 916. Itu adalah focus keyword yang paling tepat. Maksudnya lain kali kalau anda nak buat satu-satu ataupun anda nak buat satu-satu posting dekat blog, sama ada dekat Blogger ataupun dekat WordPress, anda kena cari idea apa yang anda akan buat, dan idea tersebut ramai orang cari di Google search ya. Lepas tu anda kena cari focus keyword bagi setiap title yang anda akan buat. Okey, saya selalu akan buat macam ni tahu. Sebagai contoh, inilah yang kita pilih yang harga emas 916 ya. Okey, macam mana kita nak tahu ini focus keyword yang paling besar? First kali kita kena tengok dia punya result dekat about search dia. Kalau kat sini kita dapat tengok 1,240,000 hasil orang search dalam masa 0.42 second di Google. Maksudnya ramai orang cari, ramai orang guna focus keyword ni untuk orang search di Google ya. Itu untuk first kita boleh tengok kat sini yang about result ni ya. Kita boleh check sama ada keyword tu tinggi ke tak tinggi orang search. Yang kedua, saya selalu buat, selepas saya tengok tinggi ke tak tinggi orang search keyword tu, saya akan tengok kat bawah dekat search relate dekat search relate ni. Dekat search relate ni bermaksudnya antara relate keyword yang tadi yang harga emas 916 dengan yang list dekat relate ni, dia hampir-hampir, bermaksud dia tak jauh beza. Dia mesti relate, dia tak jauh beza. So kita boleh ambil yang search relate ni sebagai kita punya tajuk dalam kita punya posting blog. Mungkin kita boleh ubah sikit dah. Sebagai contoh kat sini, harga emas 916 terkini di Sarawak.
mungkin kita boleh ubah mungkin kita boleh ubah harga 916, harga emas 916 terkini di Kuala Lumpur ataupun di Malaysia, ataupun kita boleh ubah harga emas 916 hari ini melonjak sekian. So dia mesti ada fokus keyword. Harap-harap anda faham apa yang cuba saya sampaikan. Okey, kita kembali balik kepada ni. Okey, anda dah faham title berserta fokus keyword. So anda faham Maknanya setiap kali posting anda kena buat macam tu. Anda kena research dulu sebelum anda buat posting. Sebab apa? Kita kalau boleh setiap kali kita posting, Google index kita punya posting. So kadang-kadang kita menaik penat-penat sampai panjang lebar kita menaik, lalas Google tak index kita punya posting. So sangat-sangat rugi kat situ ya. Okey, tips yang kedua, kita beri tumpuan pada first description. Di sini memang Google akan detect first dulu sama ada title ataupun dan first description. Okey, dalam first description ni kita kena sebut sekurang-kurangnya fokus keyword kita kena sebut dalam first description sekurang-kurangnya sekali. Tapi macam saya punya artikel ni saya sebut 2 kali, tetapi 1 kali pun sudah memadai ya, fokus keyword. Tapi kalau nak sebut 2 kali, so kat sini fokus keyword, sini lagi sekali fokus keyword. Jangan lupa setiap fokus keyword anda kena highlight, anda kena boldkan dia punya tulisan tu ya. So kat sini kita dah ada fokus keyword, 1 dekat tajuk, 2 dekat first description. Lepas tu kita boldkan supaya search engine ni dia senang detect. Okey, tips yang ketiga, kita kena ulang lagi sekali tajuk yang ke atas tu, kita kena ulang lagi sekali dalam kita punya writing blog. Sebagai contoh kat sini saya letak ke paragraf yang keberapa, 1, 2, 3, yang keempat saya letak lagi. So anda kena main peranan sikit dalam masa anda menulis tu. Kena relatekan lah, kena relatekan. Jangan buat writing title tu terus masuk sini macam ayat tu tak bersambung, janganlah. So anda kena pandai-pandai main sambungkan ayat tu lah ya. Yang ini letak link ya, link just link blog pun tak apalah. Link kita punya blog ni, lepas anda publish nanti copy link tu, bagi link dekat ni ya. Okey. Lepas tu dalam kita punya posting kita kena ada H1 ya. Kita kena ada title H1, kita kena ada title H2, H3. Itu penting, itu complete, makna kita kena ada. Lepas tu kita kena ada backlink ya. Kalau anda pakai WordPress, install Yoast SEO. So dalam Yoast SEO anda boleh tengok kat bawah posting tu, kat bawah blog posting tu ya. Kat situ dia boleh tunjuk kita punya saya tak ingat dia, kita punya blog punya ranking, bukan blog ranking. Maksudnya kita punya blog, kita punya posting ni berapa persen SEO dia. So dia akan tunjuk. Kalau masih merah, anda tengok apa yang dia nak. Kalau dah hijau, alhamdulillah lah ya. Kalau tak, kalau selagi merah, anda kena buat. So dalam situ dia ada list tau. Dia salah satunya dia sebut H2, H1 title, lepas tu backlink, lepas tu berapa banyak artikel, berapa banyak posting kita kena buat. So dia
dia ada tunjuk situ. Kalau anda follow sebiji apa yang dia ajar tu, insya-Allah blog anda akan senang diindeks. Tetapi saya pun dulu pun pernah buat web dekat WordPress juga. Memang nak dapatkan hijau dia punya tu memang susah. Sekali-sekala je kita boleh dapat hijau based on focus keyword yang kita pilih. Okey, kita kembali balik pada blogger ni ya. So untuk H2 title saya sebut balik focus keyword harga emas 916 ya. Yang untuk H3 saya pun ada sebut balik harga emas 916. So kat sini complete. Lepas tu untuk backlink saya ada letak backlink lagi kat sini. Dia sebenarnya backlink ni macam selalu saya buat, backlink orang punya web satu, dan yang kedua dia sebenarnya backlink sekurang-kurangnya kita kena ada 3 sebenarnya kena ada 3 dalam kita punya posting. Kita kena ada 3 backlink untuk kita ikut standard Google nak. So satu selalunya saya akan letak website orang punya link, dan 2 link lagi saya letak saya punya link, saya punya website punya link lah. So orang akan klik memang dia pergi ke page ke, dia pergi ke post lain ke, dia pergi ke home page ke, terpulang lah ya. Nak letak okey. Step yang keempat image. Image ni pun dia sebenarnya sangat membantu juga untuk Google index anda punya blog post kalau macam blogger, just kita klik pada property, kita kena add kita punya title text kita kena add alt text. Alt text ni kita punya focus keyword lah ya. Kalau semua everything dah okey, jangan lupa lagi satu, setiap image yang anda upload, tak kisah anda upload ke WordPress ataupun anda upload ke blogger, anda wajib kompres anda punya image tu. Kalau anda tak kompres, makin banyak image, makin berat anda punya web. Makin banyak anda upload image yang besar-besar, makin berat anda punya web. Kalau untuk posting, saya suggestkan ambil lah dalam 800 pixel pun dah okey lah. Paling tinggi 800 pixel kali dengan auto lah berapa yang anda nak ya. 800 pixel pun dah okey. Lepas tu pergi compress. Saya selalu guna untuk online compress, saya selalu guna website ni Tiny PNG. Just kita klik di sini, kita boleh pilih image mana yang kita nak. Lepas tu kita compress. Sebagai contoh, kalau image ni sebelum compress dia 64.4 KB dia punya size, tetapi selepas compress dia dah jatuh 51 KB. Sebenarnya ni tak tinggi sangat, dia baru sekedar 21% dia compress. Sebab mungkin image ni dia lighting dia kuat tapi tak apalah, dia kebanyakan kebanyakan yang pernah saya buat, dia boleh reduce sampai 50% dia punya compress. So lepas compress barulah install dalam kita punya blog posting. Okey, dan jangan lupa setiap kali anda buat posting, permaling ini ya. Permaling ini penting tau. Kadang-kadang kalau macam blogger, dia permaling ni dia lari sikit, kadang-kadang dia tak sampai. Sebagai contoh, kalau kita type sampai kalau title sini sampai gram di Malaysia, kadang-kadang kalau dekat backlink ni permaling ni dia sampai gram saja, dia tak sampai, dia tidak di tag habis. So anda kena buat custom link lah ya. Lepas tu local ni pilihlah Malaysia Yang paling penting lagi sekali dekat search description. Search description ni
anda kena copy yang first description ni, copy masuk dalam search description. Itu yang paling penting ya. Itu samalah anda guna Blogger ke anda guna WordPress, dia benda sama. Dia sebenarnya plugin SEO ni dia boleh membantu sekedar, kalau pendapat peribadi saya, dia boleh membantu sekedar 20% saja. Yang selebih tu kita punya posting. Kalau posting kita Google suka, kita follow apa yang Google nak, insya-Allah lagi dia. Maksudnya anda tak payah pakai plugin SEO pun dah cukup dengan sekedar anda buat posting yang betul-betul fokus SEO ya. Okey, saya harap anda faham apa yang telah saya terangkan tadi. Jangan lupa share saya punya video dan jangan lupa subscribe saya punya channel ya. Okey, assalamualaikum, bye bye.